hakikatnya dulu saya juga pernah berniaga dan pernah ditindas juga. Oh. Jadi kita tahu macam mana bila kita tak ada orang nak dengar kita punya keluhan tu kan. Dia ada banyak jenis scam. Okay. Ada orang yang kita ambil peringkat. Ada orang yang dia terpaksa tipu orang kerana dia juga ditipu. Itu faham? Itu kategori dia. Pun ada kategori macam tu. Pak, ini scam, Pak. Mana ada basikal elektrik RM250, Pak? Ah, ribu lah. Habis dah buat apa ni? Saya pun kelang kabut, telefon bank apa semua buat. Tapi benar duit aku RM700.5. Ada yang menggunakan agama scam orang, kencing orang. Ini apa cerita itu ni? Itu pun ada. Betul. Ada tak ada? Ada. Ada kan? Ada. Yang buat umrah, yang buat haji ni. Betul. Jahanam, bangang gila dia orang ni. So, makcik ni datang dengan anak dia. Pasal anak dia hampir nak kena kidnap. Sebab? Pasal duit pinjaman Along lah. Kena ugut lah. Kena ugut. Jadi, saya tengok waktu tu saya... saya ingatkan saya ni dah susah dah kena tipu. Pasal biasa Datuk waktu kita bukannya orang ada duit. Dia tahu perniagaan yang dia nak buat ni melibatkan crowdfunding. Maksudnya dia nak kena ambil duit daripada orang ramai. Bila dia nak ambil duit daripada orang ramai, dia kena ada satu fikiran. Aku ambil ni mesti aku kena make sure kan venue aku dah bayar. Dia pun percaya tu. Dia pinjam duit dengan saudara mara semua. Akhirnya RM10,000 tak dapat, RM7,500 besar. Ni ramai tak kena tipu, ramai sangat. Tapi dengan dia orang tak apa, jangan sampai gua cari sama lu. Oh, okey. Kalau gua cari sama lu, gua tarik lebih yang situ perut keluar lalu lebih yang perut. Ada tak orang ugut kau? Cabaran. Lengan panjang dah tak boleh lah tunjuk juga. Boleh juga. Kena buku-buku kan. Ada eh? Ada eh? Kena mesti semua. Assalamualaikum, welcome back. Hari ni dalam Hitam Putih Kehidupan, borak santai bersama dengan saya Nana Hassan dan juga the one and only Datuk Rosyam. Datuk. Ya, yang dibawakan oleh Usanita. Yes, jangan lupa tu. Yang dibawakan oleh Usanita. Tangan sponsor tu bawah. Marah dia. Yalah, kalau orang dah bagi kita kerja, lepas tu dah janji, lepas tu tak buat. Kencing lah tu. Tapi banyak orang buat macam tu tu. Memang kaki kencing. Kaki kencing. Ramai kaki kencing ni. Kaki kencing. Kenapa orang kata kencing kan? Kenapa? Kencing ni macam tipu lah. Sebab tu hari ni saya bawa orang yang pakar, yang aktivis yang selalu memperjuangkan nasib-nasib orang yang tertindas ni. Kita berada bersama dengan brother Yusuf Azmi. Ni aktivis kita. So, apa khabar Sob? Baik tu. Kau ni aku ingatkan dalam gambar aku tengok kau besar. Kan? Aku tengok tapi orang dia sederhana tapi berhati kental. Dalam TV tipu. Sebab nak jumpa orang-orang bila bercakap pasal scam ni apa, nak apa semua yang orang kencing orang ni, ialah orang-orang yang buat kerja-kerja macam ni sebenarnya kadang-kadang bukan sebarang punya orang kan. Nak ke depan tu kena ada kekuatan diri lah kan. Kalau tak ada, kalau hati kecil macam aku ni tak boleh. Tapi Datuk cakap kat depan besar. Saya dalam filem. Oh, dalam filem. Dalam filem gangster mana yang paling besar dalam Malaysia ni? Lu ingat senang-senang lu mau taruh kau punya mayat bawah itu batu nisan ke? Ini tai long lah. Okey, so yang pertama, yang awak sibuk-sibuk nak membela orang ni kenapa? Bukan kita nak sibuk pasal orang, tapi sebab hakikatnya dulu saya juga pernah berniaga dan pernah ditindas juga. Jadi kita tahu macam mana bila kita tak ada orang nak dengar kita punya keluhan tu kan. Sebenarnya pada peringkat awal tu saja-saja je. Saja-saja pasal saya dulu berniaga. Bila kita berniaga adalah kita kena tipu sikit duit lah. Jadi waktu tu kita minta, biasalah buat report tu, faham lah dia ada proses dan sebagainya. Dan saya bukan orang undang-undang. Jadi tak faham. Jadi nak pakai duit untuk lawyer semua pun kita tak ada kepakaran, tak ada kemahiran. Sehinggalah kita belajar. Kita belajar dekat situ yang sebenarnya kadang-kadang orang ni kita respon dia, kita dengar dia pun dia dah happy. Sebenarnya macam tu. Jadi itulah pada permulaan dia. Mula-mula pasal kes Along. Ya, ada satu makcik ni datang dengan anak dia. Pasal anak dia hampir nak kena kidnap. Sebab? Pasal duit pinjaman Along lah. Kena ugut lah. Kena ugut. Jadi saya tengok waktu tu saya ingatkan saya ni dah susah dah. Kena tipu. Pasal biasa Datuk waktu kita bukannya orang ada duit. Bila ditipu lebih kurang dalam... melibatkan ratusan ribu lah. Berniaga kereta pun kita rasa macam dunia dah tak ada dah. Jadi sampai kita pergi balik umrah kali kedua waktu tu tahun yang sama sebab nak berdoa ni, nak minta dengan Allah ada tak benda yang kita buat salah dalam hidup macam-macam kan. Jadi bila kita dengar ada orang yang lebih susah daripada kita, jadi sebabkan itu kita rasa, ish, aku ni rasa aku dah susah, rupanya ada orang lebih susah. Lebih susah, jadi, lagi teruk dia kencing ni kan. Jadi sebab tu kita, saya turun mula-mula. Asalnya saya nak protect makcik tu pasal saya tengok makcik tu macam mak saya lah. Macam kakak lah, saya nampak dia macam kakak saya lah. Jadi kita pergi sebab waktu tu anak dia tu kondong-kondongnya Alung cakap, you punya anak RM50 pun tak ada orang mau beli. Ha, macam tu lah. Jadi benda tu saya macam berdesing lah kan. Saya ni bukan fighter, bukan kaki gaduh, bukan. Sejarah pun hanya orang biasa je kan. Tapi saya turun tu atas bak makcik tu. Jadi saya memang cabar lah, saya turun kat Kepong waktu tu. Saya cakap, saya abang dia nak bayar hutang. Jadi dia datang. Jadi kat situlah berlakunya permulaan protection untuk orang-orang ni. Jadi mula-mula benda tu tak ada apa pun. Tapi akhirnya kita rasa seronok nak buat. Saya masih berniaga. Tapi benda tu jadi sebahagian daripada tugas. Sehinggalah saya buat ni secara profesional. Saya buat legal firm, saya buat company consultant, buat security company semua. Jadi kita ambil small fees. Kita ada ambil fees 10% untuk kita punya kerja-kerja. Tapi kadang-kadang orang tak mampu bayar pun kita still buat. Kita nak cover the cost je. Asalkan biasalah tu orang-orang kerja ni kalau kita tak bagi gaji, siapa nak kerja kan? Jadi saya kadang-kadang ambil untuk mereka boleh bekerja lah, boleh operate lah. Daripada mula-mula nak tolong, sekarang dah ada satu pasukan. Dah ada team kan? Betul. Panggil apa? Semboyan. Kenapa nama Semboyan lah? Ceritanya pasal pada tahun 2017 tu, saya ada berlaku satu insiden saya di Kepong kan. Jadi waktu tu saya ada masa kes kereta tu kan? Jadi waktu tu tiba-tiba je saya macam bila dia gelak ketawakan kita macam seolah-olah kita ni macam penakut lah kan. Jadi saya pun cakap dengan dia lah, apa ni kenapa you gelak-gelak? Jadi dia masih gelak. Itu yang mulanya saya tu cakap, apa ni, you jangan gelak-gelakkan saya lah. Kita punya semboyan satu Malaysia boleh turun macam tu. Itulah asal dia. Asalnya macam tu je. Asalnya. Semboyan telah berbunyi. Main-main tu. Semboyan itu, kalau bunyi, maknanya perkataan semboyan ni sebenarnya dia merangkumi keseluruhan. Panggilan tu semboyan. Itu lagu tu. Maknanya di belakang, dia bukan ada tim dia je. Seluruh orang akan. Dan masalah ni sebenarnya masalah orang kena scam, orang kena kencing ni dah banyak berlaku dah. Tapi tak ada orang yang berani ke depan. Sebab apa? Orang-orang yang buat kencing ni sebenarnya adalah orang-orang yang berpengaruh juga. Yang diorang ada kekuatan, diorang ada ekonomi. Tapi siapa yang nak bersuara? Tiba-tiba datanglah brother ni, Usop ni kan. Tiba-tiba ini semuanya sebenarnya pilihan Allah. Allah takdirkan ianya berlaku tadi atas cerita tadi dia berlaku macam tu. Camp ni sebenarnya perompak kan? Bagi saya perompak alam cyber. Dia macam ni tu. Dia ada banyak jenis scam. Ada orang yang kita ambil peringkat ada orang yang dia terpaksa tipu orang kerana dia juga ditipu. Itu faham tak? Itu kategori dia. Pun ada kategori macam contohnya saya ni supply barang. Saya supply barang kepada satu tempat. Saya ambil barang daripada satu supplier yang lain. Jadi supplier hantar barang pada saya, dia dah invoice saya. Jadi saya hantar barang kepada supplier, kepada saya punya buyers. Sekali buyer saya tak bayar. Buyer saya tak bayar, jadi saya duduk di tengah-tengah, middleman kan. Saya of course kita berniaga kena ada untung. Jadi kita mungkin ambil tak tahu berapa lah advance. Jadi bila kita tak dapat payment, kita juga tak boleh nak bayar. Jadi dia tuduh kita apa? Scam lah. Kita nak tuduh siapa scam? Dia scam lah kan. Jadi dia ini panggil penipuan yang sebenarnya tidak dirancang. Maksudnya kerana payment tak dapat, dia pun terpaksa dituduh penipu. Ini bagi saya ini kita reserve. Reserve ni maksudnya dia ada proses dia. Kita mungkin kena pergi kepada undang-undang, kita hantar letter of demand ke whatever lah. Kita boleh plan untuk hantar surat untuk bayar ke apa. Tapi ni ada satu jenis scam yang memang dia sengaja berniat untuk menipu. Bukan berniat lah, memang nak menipu lah. Memang nak menipu lah. Dia tahu berniagaan dia ni memang tak boleh dilaksanakan. Tak boleh. Contohnya kita ambil yang terbaru kan. Dia dah tahu dia tak ada modal kos untuk buat satu event. Event ni kita nak kena ada modal. Betul. Bila program kita, raya tu lah. Ya, betul. Apa nama dia? Hore Fest. Dia tahu perniagaan yang dia nak buat ni melibatkan crowdfunding. Maksudnya dia nak kena ambil duit daripada orang ramai. Bila dia nak ambil duit daripada orang ramai, dia kena ada satu fikiran. Aku ambil ni, mesti aku kena make sure kan venue aku dah bayar. kan? Maksudnya equipment, kontraktor ni mesti aku dah ada modal untuk awal. Sebab kau nak berniaga, ni berniaga tak ada modal lah ni. Ya, jadi kau berniaga tak ada modal. Betul, saya pun dulu berniaga tak ada modal juga. Kadang-kadang kita berniaga tepi jalan ni, kita pakai jalan dulu. Tapi kalau tidak melibatkan orang ramai, okey, tak apa. Tapi ini melibatkan crowdfunding. Maksudnya orang ramai, public relation ni ada. Jadi kenapa kau berani buat? Bermaksud dan kau tahu kau punya cost untuk buat ni melibatkan ratusan ribu lah. Mungkin half million. Jadi kalau kau nak berniaga yang melibatkan untung yang sampai 1 juta kan, kau tak ada 500 ribu, yang kau pergi masuk terjun dekat dalam lubang ni buat apa? Maksudnya kau cari penyakit dan kau berniat memang, bukan berniat, memang kau nak menipu. Jadi ini yang sebenarnya scam-scam yang macam ni yang sebenarnya saya tak nampak dia nak cari opportunity untuk teruskan hidup. Bukan. Dia memang plan untuk nak menipu. Bila nak menipu, dia melibatkan orang ramai, menyebabkan kita tengok keadaan yang berlaku kan. Orang bawa barang tu ada sampai 150 ribu. Barang 3 hari 150 ribu. Modal tu, modal. Dan dia kita tak cerita lagi tapak lagi. Tapak 12,500 dia bayar. Dia bayar 12,500. Dia ambil dalam 2 lot besar kot. 12,500. Okey, kita kena faham, bila orang nak berniaga ni, dia mesti akan ada barang yang dia nak bawa. Modal apa semua kan. Kos barang-barang semua kan. Kalau barang tak barang kering okey lagi. Tapi kalau barang yang melibatkan barang basah, dah plan bawa lori datang sini, satu lori, barang nak berniaga untuk 3 hari. Kita tahu event yang melibatkan 3-4 hari ni, selalunya dia memang pukul lah. Kan saya pun pernah berniaga event, Datuk pun lebih besar kan, tahu kan. Event ni kadang-kadang 3 hari boleh dapat 30 ribu, 40 ribu tu kadang-kadang event yang besar. Kalau orang bawa barang sampai 150 ribu punya barang ni, sudah pasti dia dah ada target. Betul. Ya, cuba bayangkan macam mana orang macam tu. Tu saya nampak orang yang scam macam ni, dia tak pakai otak. Kau nak menipu boleh, kau menipu jangan melibatkan orang. Orang ramai. Kalau kau nak mati ke kan, kau nak gantung diri kan, mampu seorang-seorang lah. Kau jangan ajak orang. Pasal kalau kau ajak orang, kau memang cari penyakit. Pasal kau tipu orang, kalau kau bayangkan kerugian yang mereka tanggung. Lepas tu dia melibatkan family, melibatkan pinjaman, pinjam duit dari orang, dia berkait tu. Maruah dia lagi. Betul. Jadi ini yang sebenarnya saya nampak. Orang okey, kita nampak apa ni Datin? Yang vendor-vendor ni, dia tak ambil barang yang besar player. Oh, dia ambil barang yang besar player. Dia advance tak? Advance. Bayar duit. Cuba bayang duit. Dia tak boleh jual barang ni. Okey, bila supplier nampak dia tak boleh bayar, apa jadi? Supplier cakap dia apa? Tipu lah. Tapi yang ni Datin, dia orang ni tipu manusia. Betul. Ada yang menggunakan agama scam orang, kencing orang. Ini apa cerita itu ni? Pun ada. Betul. Ada tak ada? Ada. Ada kan? Ada. Yang buat umrah, yang buat haji ni. Betul. Hanam bangang gila dia orang ni. Kan sanggup menggunakan nama Allah. Itu dia buat macam mana tu? Apa yang dia scam sangat? Yelah, dia kata nak bawa orang, dia ambil duit orang, nak pergi umrah. Aku cerita lah Sob, kau lagi tahu Sob cerita ni kan. Aku cerita lah salah, kena kelaman kan. Okey, dia scam pasal umrah ni, dia ada banyak jenis scam. Tapi kita ambil yang penting. Yang macam saya sebut tadi, okey, ini scam yang kita kena ada rundingan lagi lah. Maksudnya, dia receive duit daripada apa ni, orang nak pergi umrah kan. Katalah 6,500, 7,500. Jadi, dia punya plan tu untuk dia nak pergi kat sana tu, ticketing, hotel semua ni semua. Dia dah budget this amount. Katalah dia untung untuk satu jemaah ni 1,000 atau 800 ringgit. Tiba-tiba di Saudi dia naik harga kan. Dia naik harga ni saya rasa tak banyak macam tu tu. Dia tak banyak. Kalau dia betul-betul dia dah ada modal, dia dah memang book tempat, dia book awal, dia dah book ticketing semua, benda ni takkan boleh berlaku sebegitu. Tapi kalau yang berlaku ni sebab last minute punya booking. Last minute punya booking. Jadi tapi kita pun faham lah Pak Arab ni perangai macam mana pun ada juga. Tapi kalau ikut daripada rujukan saya kepada syarikat travel umrah yang besar-besar ni, dia kata kalau benda tu berlaku pun tipis. Sebab apa? Dia semua booking number semua ni, diorang tak boleh, orang Arab ni dia tak boleh suka-suka nak buat macam tu juga. Macam tu. Sebab dia tahu jemaah umrah yang nak datang, melainkan dia memang booking last minute. Booking last minute daripada kita juga. Booking last minute. Sebab ticketing tu tak boleh ubah. Betul? Kalau dia beli satu flight 360 orang, 360 orang dia dah block. Sebab tu kalau orang cakap, orang beritahu kepada saya, dia kata, "Tuan, saya ni dah kena tipu kat Saudi." Saya cakap, "Bila you book tempat, book hotel." Bila you book hotel? Sebab kalau you nak jadikan pasal yang baru-baru ni pasal World Cup, Qatar kan. Qatar. Dia kata ini semua isu dan sebagainya. Itu saya rasa kena tengok balik. Sebab apa? You booking bila? Sebab orang Saudi dia takkan simply, walaupun dia nak okay, double ke triple ke apa semua, tapi orang Saudi pun takkanlah jahat sangat. Sampai kau tahu 40,000 jemaah nak datang, kau nak 40,000 ni tukarkan hotel. Tak busuk nama Saudi. Ya, tak logik lah pun tak juga. Tak logik. Sebenarnya tak logik. Jadi bila saya rujuk kepada mereka ni semua, dia orang booking semua last minute. Jadi dia main okey, dapat 120 jemaah, 200 jemaah, dia masuk sekali hotel belum ada, ni semua belum ada. Benda yang kes yang apa yang nak pergi haji tahun lepas 500 orang kantoi tu. Betul. Dekat KLIA. Betul. Itu dah sampai kat airport. Itu dah sampai kat airport. Itu apa kes tu? Visa tak ada ke apa benda? Saya nak cakap dia ada banyak insiden. Sebenarnya boleh katakan sebahagian daripada mereka ni tak bayar pun lagi. Faham tak maksud? Tak buat apa yang patut. Diorang tak buat apa yang patut. Dan saya nak bingainya diorang. Memang bingai lah. Bingai tahap diorang ni sepatutnya kau dah tahu memang tak ada. 2 minggu sebelum kau bagi tahulah apa ni memang tak jadi terbang. Kenapa tunggu orang dah? Kenapa kau jahat sangat sampai hari on the day kau nak biar orang berkumpul? Betul. Kalau bagi saya lah, kalau saya orang jahat lah kan. Baik aku bagi tahu 2 minggu memang tak ada flight. Jadi tak adalah 500 jemaah tu duduk kat airport tu, tersidai, bawa family, siap buat solat hajat, buat kenduri. Saya nampak ini orang yang tidak mempunyai hati dan perasaan. Betul, betul. Jahat dia ni tinggi sikit atas daripada jin. Ini bukan kaki kencing ni. Bukan. Ini dah kaki. Betul. Tapi macam tu betul lah. Tapi macam ni malaikat Malik kalau jumpa dia suka. Yang ni tahap macam ni. Pasal dia tipu orang banyak sikit. Banyak sangat. Kalau yang tipu 1,000 hingga 1,500, Malik kata malu kau masuk neraka pasal 1,500. Yang ni banyak ni. Dia banyak lah. Jadi dia kata sedap sikit nak bedal tu. Okay, itu kita cerita pasal umrah, pasal yang hore baru ni. Okay, apa jenis scam yang ada lagi dalam Malaysia ni? Okay, Tok, dia macam ni Tok. Keadaan yang Datin dekat Malaysia ni, apa orang nak? Orang nak cari peluang. Pendapatan 3,000 tapi keperluan 5,000, pendapatan 5,000, keperluan 7,000, komitmen. Jadi mereka perlukan benda ni. Jadi apa yang masyarakat nak, dia nak cari opportunity untuk teruskan hidup, untuk pay for cost of the living ni, dia nak bayar ni. Jadi apa yang terjadi, buaya-buaya kat luar ni, dia plan, dia kaji apa yang kita nak. Kalau saya punya pendapatan baru 5,000 tu, tapi keperluan saya 7,000 tahun 2023 ni, sebab anak dah mula masuk sekolah agama dan sebagainya, jadi saya perlukan 2,000. Takkan nak jual kerepek semua, kalau pakat-pakat semua jual kerepek, takkan semua nak jual kerepek pisang, kopok leko, pisang goreng. Orang memang boleh sebut dekat social media ni, cakap, alah kau kalau perlu 2,000, jual lah kerepek, jual lah ni. Kalau semua orang jual kerepek, siapa nak jadi pembeli kerepek? Jadi maksudnya benda ni mesti terbahagi, betul? Jadi apa yang buaya-buaya ni buat adalah mereka plan macam mana ni, apa kehendak dan keperluan masyarakat ni. Itu yang dia buat, apa tu, rolling tu, yang maksudnya bagi 1,000 kau dapat balik 1,600. Kau bagi 2,000 kau dapat balik 3,200. Dia bagi KSB pun bagi sekarang 5.5%. Fit deposit pun bagi 3%. Emas kat Malaysia kat bank pun 2.5%. Tak tahu macam mana dia boleh bagi, dia sampai boleh bagi dalam masa 4 bulan 60%. Tapi dia pandai pula, yang mula-mula tu dapat. Kerja dia buka, orang yang masuk mula-mula. Jadi maknanya saya dapat. Betul. Datin, aku dapat. Lepas tu kita pula pergi panggil orang lagi. Dapat pula komisen. Lala aku yang kencing dia. Macam tu. Dia macam ni tu. Sebenarnya pelaburan emas tak wujud. Pembelian emas ada. Pembelian emas dapat keuntungan itu wujud. Ada keuntungan mungkin 5%. Maknanya kalau kita dengar pelaburan penipu, kita tak boleh sebut yang tu, sebab semua perniagaan adalah pelaburan. Pelaburan kan, kita melabur ni pelaburan, semua pelaburan. Tapi maksudnya beli emas ni adalah satu investment, kan? Beli investment, tapi untuk menambah keuntungan tak wujud. Tapi untuk untung, sekadar untung lebih baik daripada beli jam, beli kereta. Yes. Tapi untuk menambah keuntungan tak ada. Sebab apa? Benda ni dah dunia pakai US dollar. Jadi betul lah dalam Quran sekarang orang semua guna Qurannya. Dalam Quran memang kata emas ni baik, tapi dunia pakai apa sekarang? Pound sterling, euro, apa ni? Currency dollar. Jadi kalau kita nak yang 999 dengan 916 punya emas ni untuk kita apa ni achieve kita punya keuntungan tu, kita kena tengok siapa yang dah ambil apa ni keuntungan dekat sini. Bank dah ambil, apa kedai emas dah ambil. Kita bagi bayar beli emas 1,000 hari ni, petang kan kita nak jual balik RM850, ada susut nilai 15%. Jadi semua ni ada keuntungan, tapi dah diambil oleh manipulate by system dia orang lah. Maknanya kita kena tipu lah dengan kedai emas. kita tak kata kita kena tipu, tapi sebenarnya kau nak berlapik. So sebenarnya itu servis mereka. Jadi servis itu diorang dah ambil. Kita tak boleh dah nak ambil. Kalau kita nak, kita kena jadi macam kedai emas. Kalau kita nak, kita kenalah jadi macam bank. Faham tak? Tapi jadi kita benda ni diorang dia ambil. Yang 20%, 25%, 30% tu diorang dah ambil. Tapi Sob, ada tak orang ugut kau? Cabaran. Cabaran dia apa Sob? Sebab saya aktivis macam ni. Sebab ini, you kacau. Ini bukan kecil-kecil punya aktivis. Lagi satu orang rasa dia kacau. Dia kacau orang tu tengah nak tengah sedap scam. Dia tiba. Pasal lengan panjang dah tak boleh lah tunjuk juga. Boleh juga. Kena buku-buku kan. Ada kena besti semua. Maknanya kesan-kesan kenalah belasah tu. Kena belasah lah tu. Koyak lah semua kan. Biasalah, tapi yang tu tak ada dekat dalam kamera lah. Tapi biasa kita yang kena pukul lah. Kita yang kena pukul, jadi kita Jackie Chan sikit tu. Tapi tak serik ke? Kalau macam sekali dah kena ugut, dua kali kena pukul, lepas tu orang tu cari, orang cari hidup. Saya percaya satu benda yang Allah ada. Allah tu ada, dan saya yakin kalau Allah nak jadikan, mati dekat mana-mana kursi roda. Sebab tu saya waktu saya di Kepong, saya cakap dengan dia orang. Lepas kita pun tahu kita bukannya kuat mana, cuma pasal benda ni disiarkan. Jadi disiarkan, kalau dia orang tengok, dia kata Yusuf Azmi ada rasa takut juga ke kan. Jadi saya kena cerita yang betul lah kita rasa kan. Sebenarnya of course kita ada rasa ketakutan, Allah bagi. Tapi kita fikir maruah Islam tu dekat mana? Sebab saya dipandang, walaupun saya bukan orang baik, saya bukan orang Islam yang baik, tapi orang pandang saya sosok Islam. Jadi bila saya dikepung dengan orang bukan Islam, takkan saya nak melutut kan? Jadi saya akan cakap, siapa mati duduk dalam, siapa hidup keluarlah. Saya macam tu. Saya memang macam tu. Saya akan pertahankan Islam tu, bukan pertahankan orang yang saya bawa tu semata-mata, tapi Islam tu. Sebab saya tahu kalau saya minta tolong, saya angkat tangan, saya minta tolong apa semua, walaupun dia orang dengan besi, cota apa semua kan. Tapi kalau saya minta tolong, apa Datuk rasa dia orang punya? Dia orang akan cerita dekat semua, dia punya angkun-angkun, dia cerita semua. Yusuf Azmi sudah datang, dia sudah lutut sama kita. Macam itulah. Ini cerita bukan cerita kongsi ni, memang betul kan. Jadi dia tahu kalau saya datang, saya cakap kalau you mau ambil, you ambil. Kalau tak, saya mau angkat ni kakak, makcik keluar. Saya macam tu kan. Saya keluar. Tapi dengan dia orang tak apa, jangan sampai gua cari sama lu. Okey. Kalau gua cari sama lu, gua tarik lebih yang sisi perut keluar, lalu lebih yang perut. Wah, itu macam tai long ah. Tapi saya cakap tu sekarang, saya dengan orang Melayu, Islam saya tak gaduh. Saya selalu balik. Cuma saya bagi tahulah apa yang you kena selesai, you selesai. Awak dah berkahwin? Sedar. Ada anak? Ada 7. Habis 7 anak? 7. Oh, dekat keluar hebat. Dalam rumah tangga 7. Tak ada. 7 ini. Rezeki. Kalau betul didik tu masuk syurga. Kan? Jadi ada tak ugutan-ugutan datang pada anak? Anak takut nak pergi sekolah ke apa? Saya memang tu kehidupan saya tak macam orang biasa. Saya, isteri, anak-anak saya berbeza. Cuma baru-baru ni saja saya selalu ada keluar bila anak-anak hantar. Anak-anak nak pergi belajar semua ada sikit-sikit. Sebab saya cuba nak tunjukkan bahawa anak-anak Islam ni kalau boleh pergi ke arah tarbiyah kan. Jadi saya kena bawa benda tu. Sebab saya nak cari sedikit, kalau boleh bagi tunjukkan sikit kebaikan untuk jom kita buat sama-sama. Mungkin asbab ibrah tu sama-sama. Jadi saya sebelum ni kehidupan anak-anak saya ni memang dah tahulah macam mana kalau isteri saya balik rumah, macam mana cara pusing traffic light, kat dalam kereta ada apa semua. Jadi dia faham lah. Dia dah faham lah. Jadi apa yang isteri saya kena belajar apa semua memang. Jadi anak-anak pun daripada kecil memang saya training lah. Saya memang training anak-anak semua, memang training lah. Saya kata masa tu akan sampai. Jadi kalau masa tu sampai, ini persiapan yang korang kena ada. Aku pun kena scam. Betul. Datuk pun boleh kena. Datuk kena scam apa tu? Saya macam ni cerita dia. Datin pernah kena tak? Jangan nak bohong Datin. Kalau kau ada cerita, kau cerita Datin. Saya kena macam ni. Saya pergi Bangi. Lepas tu rumah saya pergi semayang. Saya dah semayang, rumah saya pergi semayang. Saya duduk dalam kereta, buka phone. Bila aku tengok ada basikal elektrik. Basikal elektrik RM250. Masa tu apsalah saya bodoh. Bukan, ini bukan lama dulu. Dalam 2 tahun lepas PKP. Je. Lepas PKP. Asal ke bayangkan aku ni pun ada zaman bongok aku tu. Bangang aku tu. RM250. Jadi aku fikir aku kat rumah ada 3 orang anak yang belum kahwin. Aku beli 3. Aku pun beli online. Aku tengah beli. Aku ni bodoh sikit pasal internet ni. Memang bodoh internet ni. Aku pun bawa-bawa. Kalau aku tunjuk orang rumah aku, yang anak beli basikal ni ya, macam mana? Ayu tekan lah, Ayu masuk kredit card ni, dia pun tak. Ah, cakap. Dia anak saya masuk. Eh, hey, Papa ada something good news untuk korang. Apa dia? Papa beli basikal elektrik. Mana-mana Pak, mana Pak? Ni. Apa Papa dah cek belum? Cek apa? Pak, ini scam Pak. Mana ada basikal elektrik RM250 Pak? Oh, ribu lah. Habis dah buat apa ni? Saya pun kelang kabut, telefon bank apa semua buat. Tapi benar duit aku RM700.5. Dan tu 700 Kak. Aku seorang. Kalau ada 10 orang, 20 bukan, orang. Ratus ribu yelah. Orang kebangangan je macam saya. Bukan kebangangan. Yang ni aku mengaku bangang lah tu Datin. Bodoh tu tahap bagaban ni kan. Bagi-bagi. Datin, cubalah cerita. Adalah macam beli barang kat Shopee. Kena. Ada. Kadang-kadang kita tak tengok betul-betul. So kita rasa barang ni. Tapi sebenarnya bila dia datang, dia hantar kita barang lain. Gambar kat dalam tu tunjuk lain. Betul. Masa beli review lain. Review dia lain kan. Ada juga yang terima panggilan. Betul. Yang kata, oh ni you ada barang kat postage. Rupanya barang kat postage ni kita check. Dia dadah lah apalah. Ada kan. Ada pernah kena? Ada yang dapat. Ada buat bayaran? Tak ada. Saya tak buat bayaran. Itu Macau scam. Tapi ada my friend. Dia takut, dia panik. Dia sampai melibatkan mak bab anak dia whatsoever. Dia pergi ke ATM. Bayar. On the spot dia pergi dan dia transfer RM10,000 tu kepada orang tu. Oh saya ni inspektor, saya dulu. Ada LHDN? LHDN. Apa yang masyarakat takut? Polis. Penjaga lah. Polis. Jaga undang-undang. Jadi orang yang tak faham undang-undang kalau dengar polis macam mana? Dia bagi. Kawan saya tu bagi RM10,000. Kita pasal ada pengalaman. Datuk pun dah berlawan dalam KL gangster dengan polis. Saya pun dah kat luar pun kenal lah juga mereka kan. Jadi kita faham undang-undang. Kita tahu sampai stage mana kita boleh berkawan, bersahabat dan kita boleh gaduh. Dengan kita tahulah benda tu. Jadi kita kalau dengar polis panggil, kita panggil. Macam kita panggil appointment bagi kita biasa lah. Tapi kalau orang yang tak biasa kena panggil polis, datang sini, menggigil-gigil tu. Takut, ketakutan. Jadi apa dia buat? Kena macam Datin sebut tadi, apa dia jadi? Sampai dia transfer duit tu. Transfer. Dan collection untuk Macau Scan ni setahun yang saya dapat maklumat, lebih daripada 1 bilion. Ui. 1 bilion? Wow. Di Malaysia. Di Malaysia saja. Di Malaysia. Saya pernah duduk dengan Bukit Aman punya orang dalam saya jadi moderator untuk satu scam ni. Tak silap saya... setahun 50 bilion kot dalam scam ni. Betul. Kena scam 50 bilion. Banyak tu Datin. Love scam lagi dahsyat. Love scam. Love scam pun ada. Love scam pun ada. Love scam ni macam mana? Wanita-wanita isteri-isteri ni lah. Wanita-wanita yang dahaga dengan perhatian suami. Maksudnya dahaga ni maksudnya nak bercakap dengan suami. Suami dah tak nak dengar bila dah makin berumur, dah tak nak layan, tak nak bercakap apa semua kan. Jadi akhirnya dia tak ada kawan. Lepas tu dia masuk dalam bidang-bidang meniaga online ni. Meniaga online, meniaga benda yang ni semua. Jadi dikenal orang dekat sosial media. Tapi orang kat sosial media tu sebenarnya nak scam dia. Penipu. Konon-kononnya nak beli barang dengan dia. Kan? Okey. Dia nampak oh ni, dia buat kajian macam Datuk cakap tadi. Dia buat kajian. Okey, dia ni apa? Baru berniaga. Baru start berniaga. Aku kena tackle dia ni untuk beli barang dia banyak. Kaedah-kaedah dia. Mesti dia teruja Datuk. Walaupun duit banyak macam mana sekalipun. Tak pernah orang order barang sampai 10,000 unit. Ui, dengar orang nak order dia macam wow, dahsyatnya. Kan? Jadi bila sampai nak order barang macam dari situlah mulanya perbualan. You jangan risau, you jangan risau. Saya akan buat payment, saya akan datang, saya punya supplier daripada sini semua. So dia akan berdayu-dayu dengan itu. Akhirnya dia kata, orang saya dah sampai dekat airport lah. You tolong transfer dulu RM5,000. Transfer untuk apa? Dia kata because dia kena pay tax. Sebab dia datang daripada negara, dia tak sempat, I tak sempat nak transfer duit. Dia nak pergi tengok barang you dekat you punya factory ke kilang ke kedai. Jadi you kena transfer. Dia bayarlah RM5,000. Tak cukup lah. You kena tambah add on lagi $2,500. Akhirnya kena tipu lah. Bermula daripada mana? Itu love scam tu. Sebab apa? Bila saya tengok dia punya cara penipuan dia tu, dia menggunakan ayat-ayat yang manis-manis. Manis buah kurma. Jadi si isteri pula nak rujuk dengan suami. Suami tak pernah ambil tahu. Kau peniaga je lah. Kau buat je lah. Asal kau jangan kena tipu. Dia cakap macam tu je, asal kena tipu. Tapi isteri ni rujukannya pada suami. Tapi suami kadang-kadang endah tak endah. Jadi isteri dah mula hidup sendiri. Jadi akhirnya ditipu oleh scam-scam yang macam ni. Banyak sangat scam tu. Kalau saya nak cerita, Allah. Terlalu banyak. Saya pernah kena call daripada seorang ni, dia kata saya ada masalah dengan LHDN. Okay. Tapi saya tahu scammer lah. Saya suka layan. Saya pun layan lah. Hello. Lepas tu saya cakap, saya keluarlah ayat-ayat korang ajar saya kan. Lepas tu saya cakap apa tau, saya, you tipu orang, you tahu tak macam mana orang susah. Sekarang saya doa you punya anak mati aksiden. Aku saja main je lah. Oi, apa you cakap macam tu? Marah. Dia marah, aku tahu lah kau marah. Kan? Tahu pula kau marah. Ada sekali scammer ni, dia telefon saya. Dia kata datang hari Ahad. Dia tanya pula duduk mana? Duduk mana? Saya cakap, kenapa? Oh, kita ada buat ni package ni dapat tidur kat hotel apa semua ni. Saya pun okey lah, saya nak datang lah, tapi saya buat suara sekonon-konon saya kat Kedah. Dia kata yalah, pak cik pun tak pernah pergi KL ni kan. Bagilah pak cik tiket kapal terbang. Mana kami ada bagi tiket kapal terbang. Bagilah pak cik ni. Tapi ni pelaburan ni bagus pak cik. Macam ni lah. Pak cik ni orang susah. Apa kata? Hang pakai duit hang labo, tahu nama pakcik. Nanti untung kita bagi dua. And modern problems require modern solutions. Dia orang punya bengang aku. Penat aku nak convince. Saya main-main tu lah. Tapi kena tipu kat abdi basikal tadi. Sekarang ni memang penipuan psikologi tu. Psikologi Kes Along pun sama. Kenapa orang sanggup apa ni? Dia nak pinjam duit. Dia nak pinjam duit. Kata dah nak pinjam duit RM1,000. Adakah dia pula yang nak kena bayar advance kepada? Biasanya bank, kalau kita buat loan, apa yang ada, contoh kita pinjam RM10,000. Bank akan tolak daripada insurans dengan advance fees tu daripada duit yang kita dapat loan tu. Ini tak, kita kena bayar dulu kepada syarikat penipu tu, Along tu. Okay, you nak pinjam RM10,000 tapi you kena bayar duit insurans dengan legal fees RM2,000. Oh iya ke? Okay, dia pun bagi RM2,000. Tak cukup lah, kena tambah lagi RM3,000. Tambah, sehingga tu dia nak pinjam RM10,000. Sampai dia dah bayar dekat RM25,000, RM30,000 bulan dia. Tapi macam mana orang jadi bodoh macam tu? Tak, sebab tu dia macam ni, dia mengharapkan RM10,000. Dia mengharap RM10,000 tu. Jadi orang ni janjikan dia, kau akan dapat loan RM10,000 ni. Jadi kau kena bayar legal fees ni nanti. Bila dah loan dah keluar, kau dapat balik RM10,000 dengan RM7,500 tadi. Saya double lah. Dia macam-macam figure lah. Tapi saya tu lebih kurang figure macam ni. Banyak figure kan. Jadi dia akan dapat balik RM17,500. Macam mana orang boleh percaya? Kenapa? Sebab psikologi dia. Jadi bila dia dah bagi awal punya 2,500, dia tak nak hilang lagi. Dia tak nak hilang 2,500 tu. Tak nak hilang 2,500. Jadi kalau tak, you tak bayar lagi 2,500 ni, duit burn. Dia pinjam lagi daripada adik-beradik dia lagi 2,500. Sehinggalah sampai 7,500. Dah tambah hutang pula kat nanti orang lain pula. You jangan risau, dia kata. Nanti ini loan, you dapat balik RM10,000 dengan RM7,500. Ini hanya untuk security saja, parking sini. Dia pun percaya tu. Dia pinjam duit dengan saudara mara semua. Akhirnya RM10,000 tak dapat, RM7,500 besar. Ni ramai tak kena tipu, ramai sangat. Tu saya nak bagi tahu daripada semua, ramai sangat kena tipu. Dan kadang-kadang kenapa benda terjadi? Psikologi dia ni sangat hebat. Sehingga kan orang desperate tu. Sebab tu saya nampak penipuan yang berlaku secara umum ni, saya bagi tahu, dia adalah melibatkan orang besar sehingga orang yang paling bawah. Orang bawah boleh menjadi orang besar, orang bawah besar tetap besar. Dia macam ni, orang besar yang menyebabkan penipuan ni banyak yang berlaku. Tapi orang yang di bawah ni boleh terdesak, dia cross the border, dia pula akan jadi lebih besar. Jadi ini penipuan ni berlaku kerana tekanan. Hitam putih. Hitam putih kehidupan. Ini yang kita bincangkan dengan aktivis kita, saudara Yusuf Azmi. Dan banyak benda yang berlaku yang kita panggil hari ini kena kencing. Kena kencing, bahasa pasar dia kena kencing. Kalau bahasa betul dia kena kelentong, kena tipu. Jadi hari ini apa iktibar yang kita dapat perbincangan dalam hitam putih hari ini, supaya korang dekat luar sana korang lihat di mana kalau duit tu kalau betul dapat mudah, maknanya itu penipu lah. Tidak ada keuntungan yang dapat dengan mudah. Dia kalau nak dapat keuntungan dia mesti dengan kesukaran baru dapat keuntungan. Tidak ada barang yang mahal boleh beli dengan murah. Itu penipuan. Tidak. Itu semua penipuan. Jadi maknanya dalam kehidupan ni baliklah kepada azali kita. Apa yang kita nak, kita kena usaha baru kita dapat. Kalau kita nak duit, kita kena kerja, dapatlah duit. Kita nak cari rezeki, dah cari rezeki yang halal, carilah dengan cara yang betul. Dan bagi kepada semua scammer-scammer kat luar sana, ada pembalasan dia. Mungkin tak di dunia, tetapi di akhirat. Yang mana satu menjadi pilihan. Dan kalau kita orang Islam lagi pula, fikirlah sebaik-baiknya. Pastinya macam kita cerita tadi pasal orang nak pergi umrah, pergi haji. Kalau itulah sanggup digunakan untuk meraih keuntungan, di manakah hasil itu masuk dalam diri kita, masuk dalam diri anak-anak kita, apa yang akan terjadi. Kita membentuk zuriat yang akan datang. Okey Datin, mungkin ada yang terakhir daripada Datin? Itulah dia. Saya rasa Datuk dah conclude semua dah. Ya, okay. Azmi mungkin terakhir. Saya nasihatkan kepada masyarakat semua, apa benda pun dalam hidup ni kita kena berbalik pada niat kita. Kita nak buat kerja, niat kita untuk apa? Kita kejar untuk apa? Kalau kita buat untuk mencari, membolok kekayaan ni, maka kita akan dapat perkara yang kita tak nak. Maksudnya benda yang kita kejar itu mesti dah sesuai dengan niat kita yang betul. Sebab tu kalau kita dalam, saya ambil paling mudah, family. Bila dalam keluarga ni, bila kita nak buat untuk keluarga kita apa, kita nak beri apa pada isteri kita, pada anak-anak kita, maka kita cari yang terbaik untuk mereka. Jadi insya-Allah Allah akan bagikan rezeki daripada Rabbi ini, mimma anzalta ilayya min khairifak. Allah bagi rezeki ni daripada yang kau tak sangka-sangka, Allah akan bagi. Tapi kalau kau kejar benda yang sebenarnya kau tahu benda ini tidak menjamin kebaikan untuk keluarga kau, dalam family kau, maka dia akan menyebabkan kehancuran dan kejatuhan. Sebab tu balik dalam hidup kita, niat kita yang betul, dan kita kena amalkan 5 perkara ni. Yang pertama, niat yang betul. Yang kedua, berdoa dulu sebelum melakukan kerja supaya Allah bagi jalan yang betul. Yang ketiga, bila berdoa Allah datangkan wahyu, bukan wahyu pada Nabi SAW tu. Wahyu ni fikiran kepada kita, maka Allah akan bagi buah fikiran baik. Keempat, barulah kita usahakan. Kelima, kita bertawakal kepada Allah. Jadi insyaAllah 5 ni kita pegang dalam hidup, Allah akan jurus. Bila kita nak jatuh, Allah akan angkat kita balik. Bila kita nak jatuh, Allah angkat. Bila kita dalam keadaan tak betul, Allah selamatkan kita. Sebab Allah je boleh selamatkan kita, benda lain tak boleh. Jadi insya-Allah dalam hidup kita, hitam putih itu, itulah dia. Putih ni kesucian, hitam tu bukan bermaksud kegelapan, tapi hitam itu premium. Tapi hitam itu boleh membawa kepada keputihan bila kita tahu jalan hidup kita, insya-Allah. Kebergantungan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang dikatakan oleh saudara Yusuf. Dan kalau boleh, kita kebergantungan kita kepada Allah semakin kuat. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih brother. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih Datin. Jangan lupa untuk menyaksikan episod-episod akan datang. Hitam Putih dalam Suhan Channel dan juga Usanita. Ya. Assalamualaikum. Bye. Dan bye. Usanita. Ke Usanita.